Siti je lah pakai. Bunda Rafia tak nak pakai. Okay. Malam ni saya ni kita kan pencinta O'Malley. Dessert O'Malley ni memang sedap gila. Kita selalu makan dekat Madinah. Madinah the best O'Malley ni ya. Sebenarnya dia macam puding roti lah. So hari ni chef daripada Serai, Om Pahang katanya. Orang mana? Om Paga. Orang? Om Paga bentuk. Om Paga lah cantik pakai filter ha. Om Paga bentuk dia buat O'Malley. So kita rasa ya. Kak Ni ya. Ni tuan rumah. Kak Ni saya dengan bonda saya. Ya. Yeah. So kita rasa ya. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap pepale. Pepale weh. Pepale weh. Pepale weh. Sedap tak?